Ash beli banyak dulu. Ash, Ash kalau pandai pakai ni, kau tahu kat dalam, orang tak expect kat dalam tu. Laju gila. Fah. Cek-cek dah masuk. Wow, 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 wow. Kalau kabut saya semua nanti kena tikut. Aduh. Rainbow saya. Rambo tu ke Rainbow, Rambo. Dia kalau perempuan apa? Kalau laki Rainbow, perempuan apa? Rainbow. Wey, okey ah, oh. Rainbow. Kan tok dah comel. Bau strawberry. Strawberry. Ini ni Rainbow. Aduh. Baza. Tapi dia dari situ eh? Dari situ ke tak? Dari plaza. Hah? Plaza, plaza, plaza. Surprise, mother. If you remain in this zone, you will be detected by Hunde. Oh. Oh, eh, apa ada dia tu? Ada lagi satu. Mana dia? Kanan, kanan, kiri kanan, kiri kanan. Kiri kanan eh. Faisal silau lah saya sini. Tu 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 nampak. Oh, shas, shit. Son. Kiri ada. Nama ni notok. Masa tiba-tiba. Apa kau berbual setan? Kau nak beli apa? Apa jaja kau ni? Belum kerja, belum apa-apa. No money, no talk. Duit raya tak kira, gila. Tu sumpah kau dapat duit raya. Tak kerja. Aduh kau ni.